Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, how are you today? Excellent, that's right. Okay, Alhamdulillah, malam ni kita dapat bersama lagi untuk sesi belah buku The Five Pillar. Alhamdulillah, pada hari ini, satu hari saya ada kelas online bersama Future Lead Auditor in the Making. Alhamdulillah, kita berkongsi pengalaman, berkongsi juga ilmu bagaimana untuk jadi seorang auditor yang excellent, bagaimana untuk jadi seorang orang kata safety practitioner, safety professional yang boleh menyumbang kepada safety dengan lebih baik. Kenapa? Saya selalu pesan kepada mana-mana safety officer, safety practitioner, always remember that. Kita mesti boleh at the end of the day contribute dalam safety ni dalam sesuatu platform yang lebih baik. Kerana apa? Perkara-perkara yang kita buat dalam organisation kita pun sebenarnya benda tersebut juga. So, apa dia? Sebagai safety practitioner, kita kena buka, maybe belajar bagaimana untuk jadi seorang trainer yang bagus. Dan dengan secara tak langsung, kita punya briefing, kita punya induction lebih baik. Saya juga bagi tahu juga, seorang safety practitioner kena belajar untuk jadi consultant. Kerana apa? Tugas pertama kita adalah untuk advise majikan. So, bila advise majikan ni, kita sebenarnya secara tak langsung dah jadi consultant dah. Cuma kita kena belajar bagaimana untuk melakukan sesuatu tugas tu dengan lebih baik. On that part. Dan juga, yang ketiga yang saya selalu pesan juga kepada mana mereka-mereka dalam safety practitioner ni, tolong brush up kita punya skill, belajar bagaimana untuk jadi seorang auditor. Kerana apa? Kita tak nak lagi kerja kita hanya ambil gambar report, ambil gambar report. So, at the end of the day, yang kena close kita juga. So, that's why, untuk supaya kita menambah nilai terhadap kita punya finding ni, kita kena enhance daripada kita ambil gambar report kepada ambil gambar dan isu non-conformity kepada perkara yang tidak sesuai dengan safety. Always remember that. Dan saya selalu juga bagi contoh in here, kalau kata JKKP ada punca kuasa dia untuk isu NOI and NOP, safety practitioner juga kena ada banner punca kuasa kita dalam tempat kerja. Apa dia punca kuasa kita tempat kerja? Dengan aja non-conformity reporting, benda-benda tu juga akan membantu untuk stimulate safety dekat tempat kerja. Okay, so itu adalah antara perkara-perkara yang kita kena perbaiki. Dan always saya share juga untuk tuan-tuan dan puan-puan semua tahu, sebagai safety practitioner, tugas utama kita adalah untuk bagi orang tahu dan bagi orang faham apa dia safety, apa yang mereka kena lakukan untuk melaksanakan safety kat tempat kerja, dan apa yang mereka kena tahu dan faham apa yang mereka perlu bertindak untuk pastikan mereka sihat dan selamat. Itu pun selalu saya highlight supaya kita faham tugas kita bukan hanya dengan buat meronda-ronda, buat orang kata kemungkinan buat walkabout dan sebagainya. Not only that. Dan tugas kita bukannya setakat untuk sign NORM, maybe sign PTW, sign work permit. Betul? Dan tugas kita juga bukan setakat nak prepare the report. So we have to contribute on much more bigger capacity, bigger contribution, supaya kesannya pada pekerja dan majikan dan tempat kerja lebih ada impact. On that part. So memang kita buat briefing. Bagaimana nak buat briefing kita dengan lebih baik? Memang kita buat induction. Tapi bagaimana nak buat induction kita dengan lebih baik? Itu penting. Kerana apa? Kalau tidak, kita hanya melakukan perkara yang sama aja. Dan saya faham juga, bila kita buat perkara yang sama, akan ada sampai satu tahap di mana kita dah lose, dah bateri tu dah lemau, dan kita akan rasa give up, dan kita akan compromise dengan quality of deliverable kita. So that's why kita kena selalu recharge kita punya bateri, kita kena selalu belajar ilmu-ilmu baru, kita kena selalu belajar teknik-teknik baru. Dan saya selalu juga pesan, okay, ingat sebagai safety practitioner ni bukan kerja kita atau bukan asyik kita nak kumpul CEP je. Saya tak kata CEP tu tak penting. CEP tu penting untuk renew. Tapi yang lebih penting adalah ilmu yang kita dapat daripada session untuk dapatkan CEP tu. Dan function CEP pun sebenarnya untuk menaikkan nilai tambah, nilai ilmu pada diri kita. Bukan setakat kumpul CEP, tetapi nilai diri, ilmu, skill dan juga pengetahuan yang kita ada masih kat takut lama. Masih gunakan zaman dinosaur. So that's why we have to understand that concept. CEP memang penting untuk kita kumpul untuk renew. Tapi kalau CEP hanya untuk dikumpul untuk renew,
tapi tidak boleh menambah nilai pada diri kita, tidak boleh meningkatkan pemikiran kita, tak boleh mematangkan pemikiran kita, tak boleh perbaiki akhlak kita, tak boleh perbaiki skill dengan cara kita berinteraksi, bagaimana tugas kita boleh lebih baik? Kalau tak, kita akan still sama macam safety practitioner yang dulu. Kerja kita nak marah, asyik-asyik nak mengingatkan, nak orang kata memarah orang lain dan sebagainya. No. Now adalah masa kita untuk perbetulkan apa yang perlu kita buat dalam profession. Masa untuk kita kuatkan diri kita. Melihat apa tonggak utama yang kita perlu kuatkan supaya kita dan profession kita dihormati. Itu yang saya tekankan selalu. Dan always remember, kita berada dalam kerja kita hari-hari itu kerana profession. So we have to protect our profession. Kita kena uplift our profession dan kita adalah representation of the profession. Always remember that. Kita tak akan kerja jadi safety kalau kita tidak ada profession safety officer. Saya sendiri pun tidak akan jadi trainer safety kalau tidak ada safety punya need ataupun safety punya profession dalam organisation. So therefore, memang apa yang saya buat ni tuan-tuan dan puan adalah untuk bantu practitioner kita, bantu profession kita supaya dihormati. Memang majikan akan ada berbagai perspektif. Memang pengurusan akan memberi berbagai orang kata tekanan ataupun sebagainya. Tetapi kita kena terus menguatkan profession kita. Kita kena terus menguatkan jati diri kita supaya profession kita dan kita yang menjadi wakil profession dihormati. Itu penting. Kalau tak, sampai bila kita ditunggang oleh department lain. Semua department tunggang safety. Asal ada accident dekat store pun safety kena. Ada lampu terbakar pun kadang safety kena. Kadang-kadang ada anjing masuk kawasan pun safety kena. Ada dekat asrama pun safety kena. Security punya masalah pun kadang safety kena. Kerana apa? Mereka bagi tahu safety ni apa kerja safety? Apa kerja? Safety ni tak ada kerja ke? Nampak tak? Dan kadang-kadang orang salah anggap safety dengan security. So, kita kena faham. Pertamanya, kita jangan sibuk nak salahkan orang lain. Kita kena sama-sama menaikkan profession kita, sama-sama menaikkan credibility kita dan juga kita punya pemikiran dan juga kita punya ilmu. So that's why buku yang saya share, yang saya lahirkan ni dan saya tulis ni tuan-tuan, tujuan dia adalah untuk orang kata beri penjelasan apa tonggak utama, apa perkara utama, apa tiang seri utama kita sebagai safety practitioner. Adakah kita punya senjata tu asyik-asyik undang-undang, legal je? No. Ada banyak lagi senjata lain yang kita boleh pakai. Ada banyak lagi perkara lain yang kita kena buat untuk menguatkan diri kita. Saya sendiri amat sedih. Kerana apa? Kadang-kadang bila saya audit kat mana-mana organisation, saya buat training kat mana-mana organisation, saya dijemput untuk jadi medik, jadi panel, jadi hakim dan sebagainya. Bila safety practitioner kita membuat briefing, saya tengok pun nak menangis. Dengan pointer bersepah-sepah, dengan cakap tergagap-gagap, faham saya? Bila duduk dekat belakang, nyorok-nyorok, faham saya? Kadang-kadang ada pekerja yang dah lama pun tak kenal nama safety officer dia siapa. So, apa yang berlaku sebenarnya? Adakah safety officer ni tak tahu apa tugas utama mereka kat tempat kerja? Adakah tugas kita untuk buat jual kebot aja? Adakah tugas kita untuk sign PTW je? Adakah kerja kita hanya untuk orang kata pergi site, marah orang, cari orang salah dan marah dia? Orang tak pakai PPE, marah dia. Adakah itu cukup? So we have to think. Apa perkara yang boleh menguatkan kita? Apa perkara yang boleh menaikkan profession kita? Apa perkara yang boleh menyebabkan orang respect apa yang kita buat dan support pekerjaan kita? Dan always remember, macam saya selalu pesan, dan saya juga dah highlight dalam saya punya quote juga, tentang it is not our job to take care of their safety, but it is our job to influence them to take care of themselves. Itu kita kena faham. Take note on that thing, okay? Okay, betul. Dia ingat safety Superman. Betul, Surajan. Semua ada sapu dekat safety. So, kita pula nganga terima je. So, we have to understand where to put the stop. Dan orang pernah tanya saya, Encik Fakrul, orang tak cakap, oh, safety ni tak ada kerja.
Safety ni apa kerja dia? Safety ni tak nampak pun kerjanya. Dan at the end of the day, majikan bagi kerja-kerja yang berbeza. So at the end of the day, apa yang berlaku dekat tempat lain, department lain, safety yang kena buat. Buat training, race training, coordinate training, buat training plan, HR punya kerja kita kena buat. Firefighting, nak maintain fire extinguisher, nak check fire extinguisher, nak check firefighting system, safety kena buat. Betul? Forklift dekat store, yang lenjan forklift driver yang gunakan dekat department dekat store, kita yang kena tolong check, kita yang kena verify. Hello? Chemicals dekat store, tak ada label. Chemical dekat store, tak ada SDS. Safety juga yang kena. Hello? Faham maksud saya kan? So, we have to understand bagaimana kita boleh menaikkan credibility profession kita. Bagaimana safety officer ni kena sedar bahawa kalau you tak buat kerja you yang sebenar, you akan always dikudakan oleh department lain. You akan always dikudakan oleh manager lain. You akan always dikudakan orang-orang lain yang ingat semua perkara akan ada safety. Dan akhirnya safety yang kena buat. Dan kita start komplain, oh saya seorang aja nak jaga ramai orang. Oh saya seorang aja nak jaga banyak department. Hello. Kita tak buat apa yang kita patut buat. Then kita sibuk komplain apa yang orang lain buat. Okay? Okay good. Siapa yang ada kat sini? Sorry. Ini bukan nak marah. Kau kata aku nak marah pula. Tak ada. Okay? Okay, Zaidi. Waalaikumsalam. Apa khabar, Zaidi? Amirul. Apa khabar, Amirul? Semoga Allah berkati kamu. Iskandar. Waalaikumsalam, Iskandar. Sihat? Jangan lupa tolong share dekat kawan-kawan kita. Kita belasah sikit safety officer ni. Awal-awal tahun ni. Betul? Kita tak nak lagi ulang benda yang sama. Aku tak nak lagi kau buat projek yang sama. Saya tak nak lagi kau buat cara briefing yang sama. Betul? Yang orang, bila kau buat briefing, habis mula je briefing, separuh tidur. Tengah briefing, 3 suku tidur. Habis meeting, semua meninggal. Faham tak? Lepas tu komplain, orang tak support. No! You yang tak buat benda tu dengan betul. Okay, good. Amboi, bukan nak marah lah, sayang. Orang nak ingatkan. Okay. Azizul, Surasyan, apa khabar, Surasyan? Okay, Aziza pun ada. Hai, Aziza, apa khabar, Azizul? Waalaikumsalam. Okay, good. Panggil Jakimi Syed kalau PM tak reti bahasa. Okay, betul. Okay. Privan, amboi. Waalaikumsalam, Osman. Apa khabar, Amir? Sihat? Okay, good. So, love, like dan share. Banyak-banyak supaya kita boleh menambah nilai orang lain. Okay, malam ni, saya nak share apa perkara yang safety officer kena ada untuk jadi lebih profesional. Apa perkara yang safety officer kena belajar untuk kita dihormati. Apa perkara yang safety officer kena lakukan untuk jadi lebih excellent. Itu yang bagus ni. Okay, boleh? So, melalui pengalaman saya hampir 20 tahun, tuan-tuan. So, itu yang saya compile untuk saya share dalam buku ni. Apa dia buku? Buku The 5 Pillar of Excellent Safety and Health Practitioner. Betul? So, siapa yang belum dapat buku ni, tolong tulis nama anda dekat situ. Bagi tahu dan insyaAllah, hujung minggu ni kita akan blast lagi, kita akan email, kita akan WhatsApp. Siapa yang dah dapat tu cakaplah, terima kasih. Kau ni dah dapat benda free pun, tak berterima kasih. Alah, gurau je. Okay, good. Siapa yang belum dapat lagi, make sure anda tulis nama nanti saya dapat. Siapa yang dapat, beritahu saya dapat. Hai Bini, apa khabar? Bini? Yes. Okay, good. So, sekarang kita kena sama-sama menaikkan profession kita, tuan-tuan. Kita kena sama-sama untuk buat sesuatu supaya kita boleh earn the respect. Kita kena perbaiki diri kita dan cara kita berinteraksi. Dan tahun ni kita nak buat safety officer ni berani. Itu yang saya panggil berani 2021. Apa dah? Berani 2021. So, kita tak nak lagi dijentik-jentik oleh department lain. Kita tak nak lagi kita menjadi, orang kata, kuda kepada department lain. Kemalangan kat department store, kita yang kena jawab. Kemalangan dekat operation, kita yang kena jawab. Faham tak? Kemalangan dekat, orang kata, warehouse, kita kena jawab. Bila nak bagi bonus, diorang dapat bonus, kita kena potong bonus kerana kemalangan. Hello? Not make sense. Hello, betul? So, sampai masa kita kena bangkit, sampai masa kita kena betulkan keadaan. So, macam mana kita nak betulkan keadaan? Sebelum kita nak sibuk betulkan orang lain, kita adjust diri kita dulu. Apa ni? Kita perbetulkan diri kita dulu. So, dalam buku ni, saya share apa tiang seri utama yang you kena ada untuk jadi excellent safety officer. Apa perkara yang kita kena bina supaya orang respect
kita punya profession. Apa yang kita kena lakukan supaya kita dihormati dekat tempat kerja. Kita kena faham Respect is not being given. Respect being earned. Tulis kat situ. Okey, boleh? Kau jangan lupa share. PKP ni biar kita sama-sama belajar, betul? Masa PKP ni biar sama-sama saya share bagaimana kita nak jadi lebih excellent supaya lepas ni bila safety officer pergi dekat site, kita gegar dia. Kita lebih berani kali ni. Dan bila majikan berkata sesuatu, kita boleh jawab dengan betul. Kita boleh menjawab dengan bijak. Kita boleh menjawab dengan sesuatu fakta yang lebih bagus. Dan saya akan sharekan apa yang kita boleh buat untuk menaikkan profession kita. Dan menaikkan nilai diri anda pun. Okay? So therefore, Amboi, siapa yang ada kat tu? Okay, yang ada bagi salam. Waalaikumsalam. Okay, bagus. So therefore, untuk kita jadi seorang safety practitioner yang excellent, dalam buku saya terangkan kita akan ada 5 pilar. Apa dah? 5 pilar. So love like kat situ banyak-banyak sikit. Love like. Okay, good. Okay, bagus. Okay. Ada 5 pilar. Kalau rumah ada tiang seri dia, kalau pondok pun ada tiang dia, kalau bangunan pun ada dia punya orang kata dia punya piling dia, kita sebagai profession takkan tak ada kita punya tonggak utama. Takkan tak ada kita punya pilar. Itu dia 5 pilar yang boleh menaikkan taraf kita sebagai profession. Apa dia? Yang pertama. Tonggak yang pertama. That's why saya dah share tentang apa dia berani. Saya dah share 6 sebab kenapa perlunya safety. Faham tak? Bukan asyik legal. Modal kau legal je lah. Kalau kata safety ni. No. Ada banyak lagi modal lain selain daripada legal. Dalam buku ni saya share ada 6 perkara yang kenapa organisation perlu safety. Kenapa orang kena buat safety. Bukan asyik legal aja. Faham tak? Modal kau legal je daripada dulu. Okay. Okay, good. So, untuk tonggak yang pertama. Okay. So, apa buku dia? Ni buku dia. 5 Pillar of Excellent Safety and Health Practitioner. Okay, bagus. Bagus, Privan. Bagus tu. The 5 Pillar of Excellent Safety and Health Practitioner. So, saya akan share dengan anda apa 5 pilar untuk kita jadi seorang pengamal keselamatan yang cemerlang. Yang menyebabkan anda berbeza dengan orang lain. Betul? So, let us share on that part. So, let me share you on the first pillar. Okay. Apa the first pillar? Nombor 1 kita kena the first pillar, tujuan undang-undang adalah mewujudkan, apa tujuan undang-undang? Apa sibuk-sibuk nak ada OSHA Act ni? Apa sibuk-sibuk nak ada Factory Machinery Act ni? Apa sibuk-sibuk nak kena ada orang kata JKKP ni? Kerana tujuan undang-undang adalah mewujudkan keharmonian dan kesetaraan antara sesama manusia. Mereka yang mengganggu keharmonian perlu dihukum sewajarnya bagi mendapatkan keadilan kepada mereka yang patuh. Itu sebabnya dalam safety, orang yang tak follow SOP, orang yang tak follow work instruction, orang yang tak follow arahan, kita kena ambil tindakan atas dia. Jangan biarkan. Oh, Cik Fakrul yang tak ikut tu management. Oh, Cik Fakrul yang tak ikut tu bos. Itu kau kena gunakan kebijaksanaan komunikasi untuk deal dengan mereka. Dan ingat, keperluan teknikal dalam bidang atau trade industry perlu bagi memastikan ketepatan dalam mengawal pengawalan risiko. And in here, always remember, ignorance of law is not an excuse. Kita kena faham benda tu. So that is also the concept yang kita kena faham. Okay? So this is also part and puzzle of it. So apa dia pilar yang pertama? Pilar yang pertama yang kita kena tahu dalam safety and health adalah, okay, ini pun okay, good. Sekejap. Ini pun okay, good. So pilar yang pertama yang tuan-tuan kena tahu dan tuan-tuan kena faham adalah tentang legal and other requirement ataupun kehendak undang-undang. So kehendak undang-undang ni kita kena tahu untuk kita merujuk apa dia undang-undang tersebut. Apa section-section yang kita boleh gunakan. Itu tonggak yang pertama. Kerana apa? Sebagai safety practitioner, yes, kita kena tahu apa undang-undang yang berkaitan dengan safety. Dan apa juga undang-undang yang boleh support kita punya proposal kepada majikan. Itu penting. Nampak? So therefore, dalam pilar yang pertama, kita kena tahu apa yang
legal yang kita kena ada. Apa legal yang kita kena comply. Apa legal yang kita kena orang kata bagi tahu majikan kena comply. So this is where our role. Okay, so this is the first. Undang-undang dan teknikal. Itu tunggak yang pertama. Dan India saya terangkan juga setiap teknikal ada mengikut trade masing-masing. Dalam OSHA Act kita ada 10 sektor yang berbeza. Kita ada 10 sektor yang juga perlu ada teknikal yang berbeza. So therefore kita perlukan mereka-mereka yang pakar dalam bidang teknikal dalam sektor-sektor tersebut. Kita ada perhotelan, kita ada perlombongan, kita ada juga construction, betul? Kita ada juga orang kata perkhidmatan, betul? So kalau you tengok dalam OSHA Act tu ada hampir 10 sektor yang memerlukan safety and health officer ataupun orang yang kompeten. So therefore, pertama, tonggak pertama yang anda kena kuatkan adalah apa dia undang-undang dan apa dia teknikal berkaitan dengan trade dan sektor anda. Itu kita kena tahu. Dan kita kena always belajar dan kita always refer. Tapi ingat, tonggak satu saja, tiang satu saja takkan boleh kuat. So kita kena ada tiang-tiang yang lain. So that's why dalam buku ni saya kongsi 5 tonggak utama. Selain daripada hanya teknikal, ada lagi tiang sri utama yang lain yang anda kena kuatkan. Okay? Apa dia? Asyik-asyik liga. Betul? Ada lagi perkara lain yang kita kena kuatkan. So, untuk jadi seorang safety practitioner yang excellent, untuk jadi seorang safety practitioner yang akan dihormati oleh majikan, untuk menjadi seorang safety practitioner yang menaikkan darjat profession safety and health, kita kena ada the 5 pillar. Dan kita kena ada kekuatan dalam 5 tonggak utama ni. So, malam ni, saya share tonggak yang pertama, kita kena tahu undang-undang berkaitan safety dan kita kena juga tahu technical berkaitan safety dalam sektor yang kita berada. Kalau tak ada, belajarlah. Kalau tak ada, carilah senior. Tak ada, carilah guru. Faham saya? Cari ilmu-ilmu yang boleh menguatkan technical kita dalam sektor yang kita ada. Itu penting. Dan itu yang pertama. Yang kedua, apa tonggak yang kedua? Itu kita akan share malam besok. Kenapa tonggak yang kedua amat penting? Kerana tonggak kedua akan membantu anda mengawal daripada 2 orang, 20 orang, 200 orang, 2,000 orang dan ramai orang. Dan so ini adalah tonggak yang kedua di mana ia membantu kita untuk control. Apa dah? Control and manage the organisation safety and health. Kerana salah satu tugas kita adalah untuk menasihati majikan. Tugas kita juga untuk menguruskan safety dalam organisation. Bukan kau yang buat safety. Masalah dia kau yang kena buat safety. Tidak. Kita kena faham apa yang kita patut buat dan kita buat apa yang kita patut buat. Dan kita bantu sekolahkan orang lain buat apa yang mereka patut buat. Tu dia. Okay? So what happen is, malam besok kita akan share tiang seri kedua. Kenapa? Bangunan satu tiang aja tak kuat. Betul? So kita kena tahu tiang seri yang lain, kita kena tonggak yang lain. So therefore, mereka yang belum dapat e-book ni, tolong tulis nama dan dapatkan. Dan mereka yang dapat tu, tolong habiskan baca. Dan kalau tak faham, tulis kat sini, saya akan share bagaimana kita menguatkan diri kita supaya kita boleh menjadi seorang safety practitioner yang excellent. Sudah-sudahlah kita jadi safety practitioner yang diperkecilkan oleh majikan. Faham saya? Sudah-sudahlah kita ni diperkudakan oleh department lain. Sudah-sudahlah jadi safety officer ni kita asyik-asyik untuk jadi firefighting orang lain aja. Okay? So, masa kita untuk bangkit, masa kita untuk berani 2021 ni untuk bawa safety ke level yang seterusnya. Dan insyaAllah, saya dalam posisi untuk bantu anda, bantu profession kita, betul? Dan menaikkan profession kita bersama ke satu tahap yang lebih baik. Okay, malam besok kita akan share tonggak yang kedua. Okay, apa pilar yang kedua yang boleh menguatkan profession kita, boleh menjadikan kita safety practitioner yang excellent. Okay, so tunggu malam besok kita akan sambung untuk saya bagi lagi kekuatan tiang seri yang kedua dalam perjalanan kita menjadi seorang safety practitioner yang cemerlang. Okay, terima kasih siapa yang dah ada kat sini. InsyaAllah share. Apa ni, Burhan tak dapat lagi. Okey, tulis nama situ Burhan. Nanti kita akan WhatsApp, kita akan email pada you. Siapa yang belum dapat lagi. Okey? So, siapa yang belum dapatkan buku ni. Dan insyaAllah, malam besok kita akan sambung untuk faham apa dia tonggak yang kedua.
apa dia pilar yang kedua untuk kita naikkan darjat safety dalam organisasi kita. Okay? So, see you tomorrow. Stay safe. Selamat menghadapi PKP pada negeri-negeri ataupun negeri-negeri yang mendapat PKP. Yang PKPB juga selamat menghadapi PKPB. Dan juga pada kawan-kawan di Perlis dan juga Sarawak yang dalam proses pemulihan, jaga kita. Okay? So, stay safe, stay healthy, dan stay excellent. Okay? So, see you tomorrow untuk tonggak yang kedua untuk jadi seorang safety practitioner yang excellent dan berani 2021. Okay, bye. Ya.